Assalamualaikum and hi, welcome back to my channel. So don't forget to subscribe, like, comment and share, spread the love. So today, I akan ajar dekat korang siapa-siapa yang teringin sangat nak belajar macam mana nak pipe buttercream ala-ala exclusive cupcake macam tu. So I hope this video will help you guys a lot and bila dah cuba, jangan lupa share dengan I tau. Hope you guys enjoy. So basically today, I akan buat my homemade butter cake recipe yang sama tapi kita akan buat dalam version cupcake. So the recipe will just be the same as my butter cake but kita akan scoop dalam cupcake punya case ni. Each cupcake tu kita akan letak macam dalam satu scoop setengah macam tu. So kita akan bake dia sekejap saja dalam 20 minit and kita akan naikkan temperature dalam 170 degree macam tu. I tak sangka banyak juga orang amalkan doa sebelum bake ni. Ya Allah, cantikkanlah kekku. Sesungguhnya engkaulah yang maha cantik. Tengok tu, cantik kan? So tak apa, walaupun kek korang tak jadi, insyaAllah dengan doa, kita akan redha dengan apa jua yang ditentukan oleh Allah SWT. So this one is right about after 20 minutes kita bake this cupcake. So sementara kita tunggu cupcake ni sejuk, kita akan prepare our buttercream. So recipe buttercream ni juga ada dekat my previous video. So kita akan guna buttercream yang sama. Panas lagi tu. Okay, now I simpan macam ni my buttercream and I letak dalam fridge. So korang pun boleh buat benda yang sama. As you guys can see, kita punya buttercream ni kalau kita simpan lagi lama, dia akan ada macam air bubbles macam tu. Dia dah takkan smooth macam mana kita lepas baru buat dia. So it's okay. Senang saja kalau korang nak mudah, korang just masukkan balik dekat dalam mixer, beat lagi lama-lama sampai dia gebu balik. Tu je tips dia. Mix balik sampai gebu. But today, I nak bagi dia ada colour. So, I macam malas nak mix sikit-sikit. So, kita just letakkan kat dalam mangkuk macam ni. Ikut juga korang nak buat berapa colour. So, ambil je mana yang nak guna. Scoop kat dalam mangkuk. And then, kita akan letak pewarna. Korang nampak kan? Air bubbles tu tak apa. Nak hilangkan dia is korang kena beat. Okay, siapa yang teringin sangat nak buat cupcake and tak tahu macam mana nak buat buttercream, I suggest sangat korang gunalah resipi ni sebab super duper easy, dah lah sedap. Lepas tu nak pipe dia pun senang, nak jaga dia pun senang and dia sangat-sangat stable kalau kita biar je dia dekat luar. So ni bila korang dah add pewarna, okay ni this one I nak tunjuk contoh macam mana kita nak bagi kita punya buttercream tu jadi macam white, lagi putih. Kita letakkan sedikit warna purple tadi, kacau. Cuba korang tengok, lepas I kacau dengan tangan dengan spatula, dia dah jadi smooth. So, korang boleh cuba teknik yang sama. So, jom kita tengok I bezakan eh. Sebelah-sebelah yang kita tak beat lagi dengan yang kita dah beat. Lain kan? And plus that one yang belah kiri tu, I dah tambah sikit warna purple. Sebab tu, warna dia putih. And kanan ni ada air bubbles sebab I tak beat lagi. And apa tu, warna dia kuning-kuning butter macam tu. Okay, korang boleh mixkan korang punya colour palette ikut suka korang nak buat colour apa. And then kalau korang nak cari this drop ni, korang boleh cari je dekat kedai baking. Tapi kalau korang klik link dekat bawah ni dekat Shopee, serius murah sangat dia punya colour gel. Korang kena guna gel, okay? Jangan guna yang liquid. Guna yang gel paste, okay, ataupun powder. But I suggest you guys guna this one. And kalau korang nak beli, please beli dekat Shopee sebab murah sangat-sangat, jauh gila beza. Contohnya kalau I beli this one bottle kat kedai dalam RM10 macam tu, and kalau kat Shopee korang boleh dapat murah lagi. Bukan murah sikit, murah banyak. So just click link dekat description untuk purchase dia punya colour tu, okay? Sementara I siapkan my colour palette, I akan share dengan korang hadith daripada Muntakab Hadith. Sayyidina Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang menjadikan dunia sebagai maksudnya, maka Allah akan menjadikan urusannya kucar kacir, yakni Allah SWT akan menyusahkannya dalam setiap urusannya. Allah SWT akan menjadikan
takut kefakiran terbayang-bayang di hadapan matanya. Dia hanya akan mendapat bahagian daripada dunia sebanyak yang telah ditakdirkan. Dan sesiapa yang niatnya ialah akhirat, maka Allah SWT akan memudahkan urusannya. Allah SWT akan menjadikan hatinya kaya dan dunia akan datang kepadanya dalam keadaan hina. Hadis riwayat Ibnu Majah. Masya Allah, saya suka sangat hadis ni sebab saya baru je belajar pasal ni semalam dengan Habib Ali, di mana kita selalunya manusia kalau kita buat apa-apa, kita selalu lupa dan kita selalu letakkan niat utama, tujuan utama kita adalah untuk mendapat keuntungan dekat dunia. Jadi kat sini kita diingatkan untuk kalau kita nak buat apa-apa pun, kita kena letak our main focus is kita nak dapat ganjaran di akhirat nanti. Jadi kalau apa-apa pun kita buat dekat dunia ni, contoh kita berniaga, kita kena letak our main niat adalah untuk mendapat redha Allah, untuk berniaga dan mendapat redha Allah. Daripada kita duduk saja-saja tak buat apa-apa, apa kata kita berniaga untuk dapat redha Allah. Kita buat apa-apa pun, kita kena niat dekat dalam hati, kita buat kerana Allah. Sebab kalau kita letakkan itu niat utama kita, jangan takut, rezeki yang akan kejar kita, dunia yang akan kejar kita. So kita tak perlu risau sales kita banyak ke tak, sebab our main point, niat kita utama adalah kerana Allah. Dan Allah juga cakap apa kat sini, siapa yang niatnya ialah akhirat, maka Allah akan mudahkan kita untuk berniaga dan menjadikan hati kita kaya. Hati kaya ni maksudnya kita akan sentiasa rasa cukup walaupun sales kita tak banyak, dan sentiasa bahagia dan bersyukur walaupun sales kita banyak. Okay lah, I sambung kat sini. Okay, this is the tips yang I use. I selalu guna 3 tips ni sebab this one is super duper easy and macam-macam design kita boleh buat. So kalau korang nak apa tu beli this one, belilah dekat Shopee sebab seriously harga jauh sangat beza dia daripada kita beli dekat kedai biasa. So I dah sediakan the link kat bawah, korang boleh just click the link and happy purchase. So I akan pack macam ni tau selalunya. Icing sugar buttercream tu I akan letak in one bag and I akan letak the nozzle in another bag. So bila kita nak tukar-tukar nanti senang, tak adalah kita nak buka balik dan gunting balik kita punya nozzle, kan kotor. So ni adalah cara untuk korang memudahkan lagi kerja korang tanpa harus membasuh banyak kali. By the way, don't forget to share with me apa yang korang dah buat. Apa-apa je resipi yang korang dah tengok, jangan lupa boleh join Telegram, link pun dekat description. My Instagram pun kalau ada apa-apa nak tanya, boleh DM je, I akan reply. So, lepas korang dah masukkan ni semua, we are ready to deco our cake. Okay, this is the cupcake. Kita akan potong dulu dia punya buttercream, kita masukkan dalam nozzle yang mana satu kita nak guna. Okay, I nak share lah apa yang I belajar semalam daripada Habib Ali is dekat akhirat nanti kita akan diberikan minuman air tasnim. Ada dua, satu air tasnim fully and satu lagi campuran air tasnim. Tapi semua tu adalah berdasarkan macam mana kehidupan kita dekat dunia. Jadi kita pun disarankan untuk tamakkan benda tu tau. Kita kena tamakkan akhirat. Kita kena tamatkan segala nikmat dan ganjaran-ganjaran yang akan diberikan dekat akhirat nanti dengan melakukan banyak-banyak kebaikan dekat dunia. Jadi, I harap sangat kita cuba baiki diri and cuba rasa macam set dalam otak. Okay, dekat akhirat nanti, I nak sangat rasa air tasnim tu. So, apa kita perlu buat dekat dunia ni untuk dapat minum air tu? Korang nak rasa tak? Kalau korang dengar ni pun nak rasa minum, I lagilah nak rasa minum. InsyaAllah sama-sama Allah berikan kita kemudahan untuk minum air tasnim tu nanti dekat akhirat nanti. Amin. Okay, bila kita nak pipe ni, I tak ada lajukan speed ke apa. Ni memang betul-betul macam mana kita nak pipe. Slow je macam ni, tak perlu laju-laju sebab mostly kita tengok dekat Instagram ke kat Reels ke apa, diorang akan macam zap-zap-zap-zap, deku dah siap. So this one, I tak lajukan speed this part. Part deku ni, I tunjuk dekat korang satu-satu macam mana kita nak guna nozzle tu. Macam mana kita nak handle dia. Kita pegang dia slow-slow tapi kita kena macam tekan lah macam tu. Tekan ke atas permukaan cupcake tapi slow je macam tu. I suka sangat korang tengok dia punya smooth je. But this one dia macam crack sikit situ. But I suka gila guna. Tengok tu, kebu kan dia punya buttercream. Ni adalah corak yang korang boleh buat untuk gunakan this tip. Okay?
tip ni I tak ingat tip apa, but korang boleh tengok dekat description. Okay, kalau korang nak tahu berapa I jual for each cupcake ni, I jual satu cupcake RM5 ya, dengan deco dan juga this vanilla cupcake. Kut korang juga nak jual berapa, terserlah korang punya hasil air tangan. Korang jangan risau berapa korang jual, insyaAllah mesti ada orang beli. Smooth je kan? So buat this slow-slow, tak boleh stress. Sebab kalau stress, memang tak jadi. Kalau korang nak deco ni, I suggest masa dekat dapur tu janganlah ada tengah masak ke apa ke. Fokus untuk deco saja. Fokus korang punya each cake tu. Make sure korang hasilkan dengan puas hati dengan cupcake masing-masing. I tak tahu kenapa I rasa macam tenang sangat. And my favourite nozzle yang mana satu. Ni lah my favourite nozzle. And buat dia macam macam tu ke. Macam tu ke. Suka sangat tengok. I tengok ni pun I rasa macam I ke yang buat tu. Okay, this one is a classic design. Korang just pusing-pusing suara macam tu. Dah siap. But korang besarkanlah sikit dia punya bentuk tu. Lepas tu korang boleh campur sekali dengan design eksklusif macam ni. So terus nampak macam eksklusif cupcake kan. Okay, ni nama dia design ribbon. So korang just tut-tut-tut-tut, dah jadi macam ribbon. Alhamdulillah, kita punya cupcake dah siap deko. Cantik ke tak cantik? I rasa macam I'm so proud of myself. So I hope you guys yang dah cuba pun akan rasa macam proud of yourself. So kalau korang ada extra buttercream, ni I ajar macam mana kita nak guna dua colour at the same time. Korang just campurkan colour yang korang ada selang-seli dalam piping bag, and then korang pipe dekat atas cupcake. So dia ada dua tone kat situ. Ha, this one pun cantik. Korang rasa macam nak makan tak tengok ni? I rasa macam nak makan. Sedap. Okay, bila dah siap deko semua, korang kena set sekejap korang punya buttercream ni dekat dalam fridge. Tada, bila korang dah set dia, dia akan jadi lagi macam sharp tau. Cantik sangat-sangat. Cuba korang tengok. Cuba korang rewind balik, bezakan yang tadi nampak macam cair-cair, but this one nampak macam perfect. Rasa macam ngap nak masuk dalam mulut terus. So, lepas tu barulah korang boleh masukkan kat dalam kotak dan sebagainya. I tak boleh move on lah dengan dia punya cupcake ni. Dia punya design tu rasa macam, bila korang tengok Instagram ke Cik Mak Saleh punya reel semua, I rasa macam nak buat. And alhamdulillah I dapat buat. Cantik kan? Rasa macam tajam, sharp. Okay, so I akan tunjuk kat korang ni cupcake yang kita selalu buat butter cake tu. Tapi kita bake dia sekejap, dia agak macam padat sikit dan kering sikit. But this is the cupcake. Okay, jom kita tekan-tekan dia. So, it's still fluffy. Rasa dia pun sedap. Cuma dia tak sesedap butter cake. Kalau kita buat butter cake yang moist tu kan. Tapi resipi dia sama je. So, sebenarnya satu resipi korang boleh buat macam-macam jenis texture. So, jom teman I masukkan dalam box ni. Kawan I order. My best friend from my since primary school, ha. Dia order cupcake ni dah lama. Rasa macam dah sebulan dia order kot. I tak buat-buat lagi. Rasa macam besar lah sangat-sangat. So, hi Alisa. Kalau tengok video ni, kita minta maaf sangat sebab lambat sangat buat. And alhamdulillah hari ni dapat buat. So, hope you guys enjoy and selamat mencuba.
Okay, kita dah di penghujung rancangan of this episode of Laila. Thank you so much for watching. InsyaAllah, I doakan semoga Allah sentiasa memberi kita semua petunjuk dan hidayah. Tiap-tiap hari kita minta Allah bagi kita hidayah. Jadi, I juga doakan semoga satu hari nanti kita dapat jumpa tak di dunia, di syurga. Dan I doakan semua akan datang gather sama-sama dekat syurga nanti. Kita buat open house besar-besar. And then kita bawa food masing-masing. Lepas tu kita cerita, oh kat dunia dulu I kenal awak lah. I kenal awak lah. I tengok video awak lah. And I pun akan macam, oh iya ke? So tak apa, kita berangan sekarang. Mana tahu benda ni akan jadi kenyataan. Di hari Jumaat yang mula ni, jom sama-sama ramai-ramai kita aminkan. Kita akan ada mahligai secantik-cantiknya di syurga. Kita akan berkumpul bersama-sama. Don't forget to like, subscribe to my channel. Thank you so much for watching. Assalamualaikum.